why there is sadness in your eyes i don't want to say goodbye to you love is one big illusion i should try to forget but there is something left in my head Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi, selamat sejahtera kepada semua. Uh, boleh dengar ke suara saya? Uh, boleh boleh. Okey, okey. Okay. Alhamdulillah. Alright. Uh, di, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada semualah, kepada semua para pendidik yang dapat uh, join sesi kita pada pagi ini. So insyaAllah pagi ni kita lebih kurang kita estimate dalam masa satu jam ke satu jam setengah sahaja Sesi perkongsian yang kita nak buat ni Mungkin ada yang tertanya-tanya lah Bagaimana sesi perkongsian ni boleh uh, terjadi, boleh ter um, apa ter, terhasil uh, Macam mana kita boleh realisasikan uh, Pertama sekali sebenarnya dalam dalam kalangan uh, para peserta pada hari ini, ni, ni ada di kalangan mereka ialah pegawai-pegawai daripada beberapa PPD yang uh, menjadi uh, dan terlibat dalam program ALP, Anjuran uh, Kerjasama Syarikat Evolution Enterprise. Uh, dan pada masa itu dalam salah satu modul tu, uh, syarikat kami, Sekolah Malaysia, telah dijemput untuk bersama-sama dengan Uh, untuk actually pitching lah dengan pegawai-pegawai ni dengan teacher ALP sebagainya program itu program namanya ALP program uh, dan ada beberapa pegawai PPD ni uh, memohon kami semua dah untuk untuk uh, menjadi partner dan mentor lah untuk um, untuk mereka dan hasil daripada perbincangan kami dengan beberapa orang pegawai PPD ni uh, kami memutuskan bahawa uh, permasalahan yang dihadapi adalah uh, lebih kurang sama uh, maksudnya kita nak memperkasakan para pendidik dan kami berbesar hati jadi kita buka kita buat sesi ni uh, tiga sesi insyaallah uh, yang pertama sekali pada hari ini satu satu uh, satu ma satu match ha satu match hari ni ada yang bercuti juga kan ha uh, isra Me tapi memang semua pun cuti sekolah kan saya so, tak tahu lah uh, terima kasihlah sebab join Next time next kita ada program pada 7 Mac uh, dan satu lagi program yang last kali kita ada buat pada 16 Mac. Ha, itu tiga series lah tiga series of the program. Um, <coughs> jadi kita disebabkan kita nak buat platform Zoom ni, jadi uh, mula mula saya cuma kata apa kita buka untuk para pegawai PPD untuk mencalonkan guru-guru dari sekolah masing-masing yang di, yang dilibatkalah di, di PPD masing-masing dan uh, alhamdulillah kebetulan ada kota kosong ada ada ruang yang lebih jadi uh, saya pun uh, bagi tahu dekat pegawai PPD saya nak buka juga untuk yang lain untuk turut sama serta uh, jadi that's why kita ada daripada bukan saja daripada PPD yang terlibat jadi kita buka juga kepada yang lain-lain untuk terlibat sama sebab saya rasa ini adalah perkongsian ilmu dan uh, rugilah kalau kita tak cuba buka dan kongsi kepada yang lain kan alright So dalam uh, sesi pagi ini uh, mungkin ada yang tertanya-tanya lah uh, sekolah Malaysia ni apa kan? Uh, jadi sebelum saya sebelum saya apa uh, teruskan dengan sesi perkongsian pada pagi ini uh, mungkin saya boleh share sedikit lah tentang uh, sekolah Malaysia itu sendiri, okay? Uh, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian lah. Okay, uh, sekolah Malaysia ni apa? Sekolah Malaysia ni sebenarnya satu syarikat yang telah ditubuhkan um, Sebenarnya ditubuhkan secara rasmi tahun lepas, uh, Desember pada tahun lepas um, Dan dan actually uh, Sekolah Malaysia ni uh, Tapi kami dah ber -ber bergerak ni sekiranya sekir Brand brand Sekolah Malaysia ni kami dah cuba introduce sejak tahun 2020 uh, Masa tu kami mulakan dengan sesi podcast So sekarang ni kalau jumpa cari dekat YouTube, type Sekolah Malaysia dan boleh jumpalah uh, sesi podcast kami cuma dalam masa 2021 agak terbantut uh, podcast tersebut um, but kalau nak cari topik-topik yang berkaitan dengan education dengan pendidikan isu-isu semasa memang ada dekat situ uh, dan insyaAllah tahun ni kita akan teruskan baliklah uh, sesi podcast tersebut tapi kami sebenarnya visi kami adalah untuk membantu okay para pendidik uh, menjadi sebagai kami ni Uh, our our vision is actually to become a leading provider towards scholarly educational practices in Malaysia because for us uh, pada kami kalau kita nak jadi sebagai seorang pendidik yang bagus ialah kita perlu menjadi seorang pendidik yang scholarly so that's why the idea of nama sekolah Malaysia pun sebenarnya ialah gabungan antara perkataan sekolah dan scholar ah uh, um the mission is actually to empower school and higher education educators so it's not only within the schools but also uh, relating to higher education so kita juga dalam kat sini ada juga beberapa orang pesyarah yang join sesi ni uh, towards acquiring 21st century skills for the betterment of student learning experiences um our our aim is actually to help the teachers uh, sebab selalunya mungkin syarikat-syarikat uh, yang lain yang mungkin wujud ialah uh, mungkin nak empower students tapi for us we feel we believe that if let's say we empower the teachers, kalau kami betul-betul membantu dalam um, membantu pendidik untuk menggunakan keadaan dan praktis yang baik dalam kelas, uh, classroom management, pedagogi dan sebagainya, uh, dan also the, also the technology, then we believe that perhaps um, it will be much more sustained. Okay, sebab kalau kita dapat bantu pelajar, mungkin pelajar kita dapat bantu one off. Tapi kalau kita dapat bantu guru, guru akan stay dekat sekolah tersebut Pesyarah akan stay dekat universiti tersebut pada masa yang lebih lama And they will be able to make that change So that's the idea of um, sekolah Malaysia ourselves Okay um, <coughs> Jadi uh, apa yang kami buat um, Kami actually provide um, Sekolah Malaysia ni provide training and consultancy services Uh, dalam beberapa area lah contohnya uh, berkenaan dengan uh, PAK21 punya uh, pedagogical approach contohnya penggunaan training berkenaan dengan active learning, flip classroom, hybrid learning, PBL, cooperative learning, uh, juga menggunakan uh, tools yang uh, menjadi enabler kepada 21st century skills contohnya macam mana nak gunakan Canva, nak meng menggalakkan uh, Canva untuk collaboration Uh, bukan sekadar untuk buat poster dan <laughs> buat poster dan slide kan tapi penggunaan untuk macam-macam lagi uh, and we actually provide community support for educators and students and therefore that's why kami wujudkan uh, group-group kumpulan-kumpulan telegram ni untuk uh, membantu kadang-kadang kalau mungkin lepas ni insyaAllah saya akan buka uh, komen dia untuk untuk public Uh, untuk semua orang boleh komen terlibat juga sebab kalau ada soalan-soalan yang berkaitan dan kami akan cuba address dan kami cuba support lah para pendidik dan juga para pelajar. Uh, ada juga the, the, uh, service yang kami gunakan kepada pelajar contohnya untuk supporting students how to learn lah how to learn skill so akan juga membantu guru-guru supaya dapat uh, mendidik pelajar untuk uh, acquire self directed learning skill. So that's the that's the idea eh uh, perkara lain yang kami uh, buat ialah contohnya provide educational services uh, service education seperti membantu para pendidik untuk develop teaching materials contohnya kalau uh, dalam slides um, bukan nak buat slides bukan tolong buat slides tapi contohnya macam bantu kalau para pendidik nak incorporate active learning um, nak incorporate nak masukkan active learning dalam um, dalam slide dalam aktiviti kelas uh, apa aktiviti boleh dibuat apa yang boleh masukkan dalam slide dan sebagainya uh, itu yang kami akan cuba bantu uh, dan juga dari segi branding persona branding persona ni ialah untuk membantu para pendidik untuk uh, sebab kami punya falsafah kami punya pendapat pada daripada dari sekolah Malaysia ni kami merasakan bahawa sekiranya uh, kita kita nak ubah persepsi masyarakat daripada menyanjung contohnya Uh, menyanjung golongan selebriti seperti influencer uh, dan apa dan artis dan juga uh, ahli politik ke, contohnya kita nak naikkan imej pendidik jadi pendidik ni kena ke depan kena ada branding uh, kena jadi influencer uh, bukan saja dalam kelas tapi juga dalam masyarakat. So uh, itulah uh, jadi itulah idea kenapa ada branding persona tadi untuk membantu pada pendidik kalau yang ada kebolehan, yang ada kemampuan untuk ke depan. Dan kami berhajat untuk membantu para pendidik ini uh, untuk, untuk bawa idea-idea mereka di hadapan, bukan sahaja simpan di dalam kelas masing-masing. Uh, apa yang telah kami lakukan so far dalam sepanjang daripada tahun 2021 hingga 2022, uh, sepatutnya sampai Februari ya sampai last month kami dah conduct lebih kurang dalam 43 siri, uh, siri bengkel dan webinar uh, yang melibatkan lebih daripada 100 buah sekolah dan 30 buah universiti politeknik and college, uh, college. Uh, kami juga ada lebih kurang dalam 10000 orang participants yang telah menyertai program kami program perkongsian, program caring uh, sama ada dalam kalangan student ataupun dalam kalangan pendidik um, dan juga um, secara konsensusnya kami ada dalam lebih kurang bukan dalam page kami lah tapi it's everywhere here and there lebih kurang ada dalam 10,000 targeted followers mungkin juga ada yang di dandan lah tapi um, those are the success story so far that we have apa yang kami plan insyaallah dalam masa tahun ni um, we will be plan um, roughly dalam 60 orang 60 sorry 60 webinar workshops and then kita nak buat um, kita nak buat um, development of uh, self-directed learning modules for educators and student to empower self-directed learning skill yang ini insyaallah um, projek ni dalam sekitar bulan April nanti and uh, kita akan continue dengan kami punya podcast lah podcast untuk berbincang tentang isu-isu semasa -isu jadi kalau ada dalam kalangan pendidik ni yang berminat untuk to be featured dalam our podcast, ada mungkin ada pendidik dalam kalangan yang mengajar di sekolah orang asli ke di, di kawasan pedalaman yang berminat untuk kongsi pengalaman dan sebagainya memang sangat-sangat kami alalukan lah. Boleh contact kami nanti insyaAllah. Okay. Uh, jadi dalam syarikat kami ni sebenarnya so far baru ada dua orang je. Uh, saya uh, dan juga Mr. Don. Don ni kalau mungkin setengah yang selalu buat uh, yang aktif guna Canva ni mungkin jumpa dia lah. Uh, Don Scholar ni dekat dekat dia punya IG dan saya pula fokus saya ialah kepada banyak kepada uh, amalan pedagogi lah. Okey. Uh, sebut sedikit perkenalan lah pada hari ini insyaAllah saya saya yang akan ambil sesi ni uh, Saya ambil sesi ni pada minggu ni dan minggu hadapan uh, Yang last kali uh, Don lah, uh, Mr. Don ni dia akan ambil untuk Buat sharing tentang penggunaan teknologi seperti Canva dan sebagainya uh, Tu Don pun <laughs> baru join <laughs> Okay um, jadi um, dalam sesi ni dalam dalam uh, sedikit tentang lah saya nama saya Muhammad Tazli Azizan uh, so basically saya ni bekas pensyarah saya pernah mengajar di uh, Universiti Teknologi Petronas selama 17 tahun uh, dan Memang juga mempunyai. di Universiti Malaysia, Memang. Malaysia Memang. Perlis lah, ha, Universiti Malaysia Perlis uh, selama setahun dan um, dan saya pada sekitar selepas saya habis PhD saya uh, PhD saya saya buat di Imperial College London dalam bidang uh, kejuruteraan kimia chemical engineering uh, dan selepas saya pulang daripada PhD saya uh, saya uh, ditawarkan saya diminta untuk pegang sebagai pengarah pusat pembelajaran teaching and learning di Universiti Teknologi Petronas dan um, pada masa itulah sebenarnya yang betul-betul saya belajar tentang amalan pedagogi, penggunaan teknologi dan semuanya selama lebih kurang dalam lima tahun jugalah saya accelerate uh, training training. Jadi di mana saya okay. Kang Pi juga okey ke tu saya daripada tak pernah jadi daripada tak pernah jadi apa um, tak pernah jadi trainer sekarang kita, kita dah boleh jadi trainer dan boleh ajar um, yang lain untuk uh, dalam dalam bahagian teaching and learning dan sebagainya. So Uh, itu seber sikit pengalaman saya dan saya rasa sebenarnya orang lain pun boleh buat uh, sebab kita daripada yang mungkin kita rasa macam sebab kita sebagai pendidik kita sepatutnya dah dibekalkan dengan amalan tersebut dengan ilmu tersebut tapi kadang-kadang mungkin dengan um, kita mungkin terlupa sebenarnya dengan kadang-kadang um, dengan kekangan dan uh, apa dan tugasan-tugasan yang lain menyebabkan kadang-kadang kita rasa kita nak ambil kita ambil shortcut sikit kot jadi um, Uh, we are here. Kami di sini sekolah Malaysia uh, bersedia untuk membantu, untuk support balik para pendidik supaya kita dapat stay on track. Sebab uh, yang penting kita kena tahu bahawa kita nak uh, kita nak actually bentuk pelajar kita jadi apa. Uh, itu yang yang sangat penting lah. Okay. Um, alright. So saya pada hari ini saya nak berkongsi tentang uh, BUI mencari big why. Big why ini selalunya orang sebut, selalu orang-orang bisnes lah, selalu orang yang buat perniagaan ni sebenarnya dia dia kata, kata kenapa kita buat kita kenapa kita buat bisnes kita. Ah ha, contohnya kan. So, uh, what is our big why? Kenapa kita harus berubah? Okey, kenapa kita harus berubah? Um, tapi dekat sini saya nak bawa tuan-tuan uh, dan puan-puan melihat senario uh, di luar kelas kita, di luar konteks kelas kita supaya kita actually sedar yang bahawa um, kita memang perlu berubah dan kita kena stay put, kita kena actually bertahan dengan melalui perubahan tersebut uh, dan kita kena ada internalize, maksudnya kita kena bawa masuk um, that that orang kata apa, big why tu ke dalam diri kita supaya kita dapat buat perubahan tu dan konsisten dengan perubahan tersebut uh, disebabkan itulah uh, saya nak buat perkongsian uh, pada pagi inilah okay. Sebelum tu mungkin kita nak buat sesi suai kenal dulu sekejap. Mungkin sebab kita nak kita nak berjumpa lagi 3 minggu kan. Maksudnya setiap ada 3 kali lagi kita nak jumpa. Jadi saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan kalau boleh uh, pergi siapa pernah kat sini guna mentimeter. Pernah guna tak? Ada yang dekat kalau boleh bagi tahu dekat chat. Ha, pernah guna mentimeter tak? Okey, ha uh, Cikgu Liza pernah pakai pernah best ha, tak pernah okey okay. so sekarang ni um, saya nak minta uh, guna mentimeter okey pergi dekat link yang saya dah letak dekat chat ni ataupun boleh pergi dekat uh, boleh pergi dekat www.menti.com uh, pergi dekat kod 74383850 7438 3850, 7438 3850. Dan saya nak mohon untuk perkenalkan diri Nama uh, sekolah IPT di mana lah ha. Itu je Nama IPT mana uh, Ataupun sekolah mana Boleh introduce ha, uh, Jangan letak 74380 pula ha. <laughs> AG Ruzaini SK Pulau Mabul Sempurna Hello orang oh, orang Pulau Mabul Orang Sempurna ni Oh, kita ada dari Kajang, dari Sekolah Pamul Beluran, PB Kota Belud, SK SKI Jernih Melaka, MRSM Tun Abdul Razak di Pekan, dari Kota Belud, uh, SJK Sikaimun, okay. Bentong, ini daripada Unimap, SK, MSMK Badar Baru, uh, Cikgu Nasha di sini uh, Nur Hayati SK Pematang Kledang uh, Cikgu Zaidi pada sini Irni, Cikgu Irni Apa khabar Cikgu Irni Azam, uh, Cik Azam daripada UniKL uh, SC uh, Kaimun Chamang uh, Nazirah MTD Nur Ashikin Abdul Samad Yusuha kita ada SMK Pamol ah uh, ni saya, SMK Pamol ni saya rasa ramai ni ah uh, Sungai Kota Belud, Liza PPD Bentong, Asli Liza Elias Kaimun pagi. Uh. Oh, nama dia Kaimun pagi eh, SKKC Kaimun pagi. Oh, okey. Cikgu Dono Ridge SK Keguruan, Keguraan Keguran ke Keguruan? Ha. Kota Belud. Dari Labuan. Uh, kita ada Cikgu Hafsah dari SK Kincir Pahang. Uh, okey. SJK Ketari, Bentong Pahang SK Petrajaya Ini saya tak salah saya di Sarawak kan? Ah. Uh. Ya, di Sarawak Oh Sarawak uh, Mahmud Chung Cikgu Sabit Pasir Gudang Yap Jogci dari SJK Kesi Kaimun uh, SMK Pamol Okay uh, SK Pasir Gudang Cik Cunnah SK Tamu Darat Kota Belut. Uh, Nadia binti Imran dari Seki Londang Perak. Kita ada uh, SK KSC Kaimun. Kaimun. Ada beza ke Kaimun Ka Camang dengan Kaimun Pagi? Kita sekolah yang sama. <laughs> beza. Oh beza. Oh. Okey okey. Uh, dua sekolah yang beza. Sekolah beza. SMK Pamor. Asyik okay, pagi uh, ni ada orang pedam sak ke ada orang pelih. <laughs> nama. Okey. Saya sekarang ni kami uh, kami di Perlis, stesen di Perlis sekarang ni sebab Perlis ni dia uh, kawasan kawasan yang kos jimat lah. Sementara kita waktu kita boleh buat online, everything semua online jadi kita apalah duduk kat Perlis ni pun okey. Internet pun boleh tahan laju. <laughs> Rusmina Hasan, Sakit okay, Pandang Kledang. Uh, okey. Cik Razman a uh, di PPD Alu Gajah. Cik Sanaleh Daud dari SMK Pamul. A uh, Cik Kesi Azauna daripada SK Kincir. Okey. Ada lagi? Uh, kita ada 137 orang ni Saja nak tahu Nak tahu daripada mana semua kan Okay Alright ha, uh, Ni SK Kincir Eh okay. okey lepas tu kita kita nak masuk satu lagi soalan just nak nak test nak nak ambil juga maklum uh, So, I nak tahu distribution dari mana kan okey okay. ni soalan dia anda sekarang bekerja di negeri mana sama uh, ada di Johor Kedah Kelantan Melaka Negeri Sembilan Pahang Pulau Pinang Perak Perlis Selangor Sarawak Sabah Terengganu Wilayah Persekutuan KL, Putrajaya atau Labuan. Ha. Nak tahu juga kalau ada orang Labuan kat sini. No, Okey. Ya, ada dia orang Padang Besar. Ha. Oh, ada ramai dari Pahang ni kat sini. Pahang dan juga Sabah. ada daripada Pahang oh Pahang leading okay, Pahang tengah leading <coughs> Pahang Sabah oh ni Pahang juga Oh ramai semua ni orang Pahang ni Sabah di bawah bayu Okay. Yang lain-lain Negeri lain tak ada lagi ni tak, tak tak tak, muncul lagi kat sini Okay, semua dia jawab dekat chat ah, uh, Alright Sabah boleh baka kalau. kau ha. Saya saya asal saya asal bermasal Perlis tapi kalau Don tu memang asal Sabah. Ha, tu orang Sabah tu. Okey. So nampak macam tak bergerak dah. Okey. Jadi saya nak minta balik kalau mungkin yang setengah tu um, tak apa yang ada yang nak share dekat chat pun boleh yang nak share dekat mentimeter pun boleh tak ada masalah. Uh, ada lagi soalan sebenarnya saya nak tanya ni sebab soalan ni uh, kita nak nak kembali balik mengimbau pada kenangan masa lalu kenangan masa lalu kita nak tengok kenangan masa lalu kita okey saya nak bawa kepada soalan yang seterusnya eh okey ini soalan yang agak serius sikit um kalau kita sebenarnya masa kita recall balik zaman kita sebagai pelajar dulu Uh, daripada tadika sampailah kita masuk ke universiti cuba boleh ingat tak balik apakah ilmu yang masih berbekas hingga kini bagi satu pun tak apa janganlah share semua kan share satu je ilmu yang masih berbekas sehingga kini dan kenapa ia masih berbekas kenapa masih lagi diingati ilmu tersebut saya bukan nak kata nak recall pengalaman tu tau tapi ilmu tersebut ilmu yang yang diperolehi pada masa tu Contohnya mungkin ada setengah orang dia ingat zaman tadika ya masa tu dia tak pandai ABC tapi dia buat nyanyi lagu ABC. jadi itu masih berbekas sehingga kini. dan kenapa ia masih berbekas sebab nyanyi kan? Jadi ingat sampai sekarang. contohnya macam tu. Jadi cuba recall balik dalam pengalaman hidup kita daripada zaman tadika sampai lah kepada ke ke, ke uh, universiti contohnya dan sebelum kita start jadi sebagai seorang pendidik apa yang apa yang kata apa kita masih ingat sampai hari ini yang kita masih ingat ilmu tu kita masih ingat sehingga hari ini kalau satu kaedah nyanyian lagu-lagu rohani mengenai rukun iman rukun solat bacaan dalam solat Oh. ada yang sebut tentang ulangan. Okey. English, keselamatan jalan raya, guru buat simulasi keadaan sebenar jalan raya di kawasan sekolah. Pendidikan seni lukis kerana tak ada duit tapi sebab nak belajar sangat teknik mencatan, saya sanggup melawat galeri seni berdekatan Muzium Sabah untuk menghormati lukisan-lukisan di situ setiap hari. Oh, Active learning daripada Pokeria ATM Automate and systematic class engagement Okay uh, Learn grammar with music Pembelajaran sambil bermain English, lakonan dan nyanyian dalam kelas Saya masih ingat guru English saya Akan relate vocabulary dengan kehidupan Pembelajaran di luar bilik darjah Contohnya bawah pokok Silence mula ayat hafazan berulang kali jego english selalu pasang lagu english dalam kelas dan minta murid tulis lirik lagu yang didengari seronok sambil nyanyi sambil tulis lirik ha. memang pun setengahnya kalau kita dulu-dulu belajar bahasa inggris ni kalau nak cepat memang belajar dengan dengan nyanyi eh ya. dengan lagu layan lagu mak Saleh tu you know? <laughs> english teacher ajar untuk ingat nama-nama um, planet dalam english waktu darjah 3 sampai sekarang guna balik kata kunci untuk ajar murid-murid Pelajar cecorot dalam kelas tidak pandai membaca walaupun sudah di tahun 2. Guru buat bimbingan di luar masa PDPC di sekolah. Okey. Uh, my cikgu menggunakan radio. Main English teacher waktu year 5 bila murid baca macam boring teacher akan ajak kami sing a song. Pendidikan muzik, guru bawa pelajar menyanyi dan bermain muzik sama-sama. Saya masih ingat lagi belajar main recorder dulu. Clarinet, uh, Masa dekat sekolah rendah kan Aktiviti kemasyarakatan kerana terlibat dalam bandu puteri Dari sekolah rendah sampai sekolah menengah Betul, betul Mas Saya masa involve dengan pengakak pun uh, Itu dah yang paling ingat Dulu tak pandai bahasa Inggeris Sejak dapat guru BI yang mengajar Sambil bermain saya suka BI dan dapat A1 dalam exam SRP uh, English SRP ni Nama sungguh ni SRP ni English kerana guru English saya telah membuat saya ikut pertandingan action song Lagu Humpty Dumpty Okay. Cikgu matematik sekolah rendah saya tegas dan garang sangat tetapi beliau amat baik dan mengajar dengan penuh hati sampai sekarang saya masih uh, hafal apa pemulihan matematik yang beliau ajar Cara penerangan guru mat dan sejarah yang senang nak faham Bahasa Inggeris sebab cikgu dia garang dan memang siasat diingati kalau tak garang tak pandailah saya BI Thank you kepada guru mengenalkan 3M kepada saya, saya boleh menguasai 3M uh, Tapi subjek BI jarang jumpa masa sekolah rendah sehingga ini lemah subjek BI Cikgu matematik ajar selalu bertanding program cepat tepat 5 minit 100 soalan oi fit ya ilmu yang berkisar tentang cara penyelesaian masalah hukum yang boleh diimplementasi dalam kehidupan seharian salim kataan bahasa Melayu sebanyak 10 kali setiap kataan guru matematik sebab sangat garang Cepu mas ingat kataan ini sebab masa SPM buat salah dan lepas SPM baru tahu maksud kataan tu perlu buat latihan bahasa Inggeris iaitu cari makna dalam bahasa Melayu jika tidak siap didenda cubit perut Pemula matematik okay. Kau dah Matematik algebra cikgu ajar dari basic Setiap step by step sampai mahir oh, Ni ada tulis kat sini Congak setiap kali math spelling setiap Jumaat Cikgu bahasa Melayu saya ketika di tingkatan lima Itu Dr. Gaya telah, telah mengajak anak murid dengan penuh komited Impaknya saya suka pada mata pelajaran bahasa Melayu Dan bercita-cita menjadi seorang guru bahasa Melayu Ilmu pertanian, konsep buku hijau Dijalinkan di luar kelas waktu belajar membaca, hafaz sifir, praktis, matematik SRP, guru mengajar dengan sistematik dan lemah lembut. Ha, sekarang tiru cara mengajar cikgu matematik tu. Belajar kimia tak perlu ada buku nota, matematik tak perlu buat banyak soalan pun. SPM 2000. Ha. Maksudnya tak payah buat latihan tubi yang banyak pun mesti boleh score eh. Okey. That's good. Ha, terima kasih ha, berkongsi tentang ni ada ada lagi dekat bahagian chat ni. Hafalan sifir, guru Max akan tulis satu soalan di papan hijau Tiga kali empat, minta murid tulis jawapan dalam tapak tangan Jawapan yang salah akan dipukul <laughs> Sambil cikgu sebut, tutup di tapak tangan Saya kerap dipukul kerana jawapan salah Saya naik kat hafal sifir, okey tak nak sebab tak nak kena pukul Masa di sekolah rendah, pernah didenda tidak menyebut kataan bahasa Inggeris dengan betul Hingga akhirnya saya dapat menguasainya dengan baik, mengajar bahasa Inggeris dengan baik okay, Pertama kali mengajar nyanyi lagu Old MacDonald Has a Farm pada tahun 1997 1977 Cikgu sangat memotivasikan. Okay. so kita dah kita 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 nampak kat sini sebenarnya ada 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 perkara-perkara yang kita masih ingat sampai sekarang uh, yang sebenarnya melibatkan banyak. Kalau kita tengok kat sini, semuanya melibatkan banyak banyak apa sebenarnya? Apa yang kita kalau kita tengok balik um, antara orang kata apa? All this kind of sharing ni yang ilmu yang masih berbekas sampai sekarang ni uh, apa yang similarity persamaan yang kita boleh nampak kat sini fun learning fun learning, okey apa lagi yang kat sini kita boleh nampak selain daripada fun learning okey, dari satu, dari segi kesungguhan, dari segi pendekatan pengajaran uh, apa lagi yang kita rasa boleh nampak empathetic teacher sehe guru ha. kalau present kalau kat sini um, it involve um, it involve it also involve student maksudnya kita ni cara cikgu dia plan dia punya kerja dia tugasan dia dia punya planning teaching planning dia dia akan melibatkan pelajar dalam hal tersebut kan maksudnya pelajar akan get involved pelajar akan get involved dalam aktiviti tersebut itu yang menyebabkan kita siasat ingat Betul kan? Uh, kalau contohnya ada setengah orang Dia kata dia terlibat dengan berlakon drama Buat simulasi contohnya So that is where actually students are involved in it When the students are involved in it Itu yang menyebabkan ilmu tu masih berbekas kepada kita Tapi kalau students tu tak involved Contohnya kalau student tu um, apa? Contohnya kalau kita ni cikgu tu mengajar seorang-seorang kat depan Contohnya kan That is where actually kita tak akan dapat pun uh, Anything meaningful out of that And, Maksudnya kita kena lalui perkara tersebut uh, Barulah dia akan jadi satu yang berbekas kepada diri kita Okay Sebelum satu, satu lagi soalan Sorry lah tanya banyak soalan-soalan kan -soalan lah Sebelum saya masuk kepada sharing kan Kenapa anda memilih menjadi seorang pendidik Dan masih kekal menjadi pendidik sehingga hari ini Saya nak tahu motivasi je sebenarnya Kalau boleh share Kita sesi ta'aruf kan kita nak kenal masing-masing, uh, nak tahu motivasi masing-masing. Uh, saya kalau sebut tanya pasal saya, kenapa saya milih jadi pendidik sebelum ni sebab sebab dia it started sebab ayah saya memang seorang guru, ayah saya uh, merupakan bekas guru dan juga bekas pensyarah di IPG lah di Institut Perguruan. Uh, jadi saya daripada ter, daripada kecil dah terbiasa dengan Uh, ikut ayah pergi ke sekolah, uh, tengok dia jumpa anak-anak murid dia. Uh, dia ajar di sekolah menengah kan. Jadi kita pun uh, rasa teruja kan. Ikut rombongan sekolah, pergi jalan semua. Uh, nampak dia sebagai seorang uh, role model lah kan. Uh, daripada kecil-kecil lagi saya dah tolong ayah kira markah, <laughs> kira markah atas on paper tu, atas atas kertas skrip tu. Saya dah tu, dah cuba tolong dah. Uh, dapatlah upah sikit kan tolong kira markah. Uh, tapi um uh, that is where actually it started uh, to feel natural about being an educator kan. Uh, so love to sharing sebab guru boleh hasilkan ramai orang yang berguna, keinginan seorang ibu untuk anak menjadi guru. Okey, cita-cita masa sekolah rendah. Cita-cita sejak kecil. Uh, to touch hearts. Okey. I want to make a change in education even though my parents are not educated. Siti Nur Ain. I love sharing my knowledge and love to see people's reaction in my class. Minat dari kecil dan persekitaran keluarga kebanyakan guru. Best tengok dekat dengan masyarakat. Kalau cara itu tak betul, pahala terus mengalir. Sebab dipengaruhi oleh guru, bekas bekas guru yang dihormati. Saya suka lawan fake news melalui peranan mendidik. Oh, ha, bagus ni. Sayang kepada kanak-kanak, ingin menyumbang tenaga kepada mereka supaya mereka menjadi seorang yang berguna. Ha. Cita-cita masa sekolah rendah, suka anak kecil yang comel okay. uh, Jiwa seorang pendidik, memang suka mengajar okay. uh, Apa lagi? Itulah cita-cita sejak sekolah rendah Bila cikgu tanya apa cita-cita, pilihan pertama mesti cikgu Alhamdulillah tercapai juga uh, Tak pernah terlintas dalam fikiran benda Jadi pendidik, tapi sekarang enjoy sebab pendidik Sebab suka tengok peningkatan murid Nak bantu orang lain supaya jadi bagus Sayang kepada kanak-kanak, ingin menyumbang tenaga kepada mereka Supaya menjadi seorang yang berguna sebab ayah saya seorang guru Dari kecil hidup begitu Malam-malam pun pergi sekolah Cek murid-murid di asrama Tapi lama-lama jiwa tu datang sendiri Bila dah hidup sebagai guru Saya mahu ilmu yang diberi kepada murid Dapat dimanfaatkan oleh mereka Bila dewasa nanti Peluang pekerjaan terhad pada masa itu Sekarang dah ada jiwa seorang guru Inspirasi daripada arwah datuk dan ibu Saudara yang memang seorang guru Ibu bapa saya adalah guru Dan memang cita-cita saya menjadi seorang guru kalau ni puan ini kat sini, family saya ramai guru, majoriti besar family. Adik-beradik saya sendiri enam orang guru, maka jiwa pendidik tu ada walaupun konon-konon tak minat. Ha. Saya pun family saya memang dalam kalangan pendidik lah. Adik saya pesyarah, abang saya guru, Kak Ipah guru, ayah guru, mak mak macam guru masyarakat juga lah sebab dia kena, pernah kerja dengan Felda. Dia banyak juga dia buat sumangan untuk um, apa bantu support uh, didik masyarakat Felda kan. Minat daripada kecil lagi Alhamdulillah. Asalnya sebab hajat bapa tapi sekarang seronok tengok kemenjadian murid. Nak guna kelebihan untuk murid. Kena paksa dengan mak pergi interview. Allah beri rezeki lulus. Alhamdulillah berkat dorongan mak sehingga kini sangat bersyukur dan bersemangat dapat menyambung profession mak. Mungkin itu berkat doa mak. Mula-mula follow the flow. Create better world by educating future generation. Jenis saya, jenis atas saya susah atau tak mampu ubah Cuba-cuba saja tapi akhirnya suka jadi guru. Ha. Tiada pilihan lain. Dorongan ibu bapa. Uh, sebab saya berasal dari pedalaman dan saya rasa untuk membantu mereka yang ada privilege especially anak-anak generasi baru ini pendidikanlah jawapannya saya sendiri melalui pengalaman ini betul terdesak nak kerja government tapi dah 16 tahun jadi guru terus jadi saya dekat profession ini alhamdulillah masih lagi kerja government kan <laughs> okey thank you very much thank you very much for that sharing ah uh, ada lagi mengubah hidup pelajar anak-anak pelajar -anak pertama yang kurang berkemampuan dan mempunyai mindset untuk membantu dari segi akademik disiplin dan juga nilai moral bagi saya kerjaya terbaik untuk bantu masyarakat target nak bantu murid menguasai 3M sebab masa saya sekolah rendah tahun 3 baru dapat menguasai 3M I see, okey okey okay. so um, jadi uh, saya nak, saya itulah saya, sebab saya tanya soalan tu, kenapa apa anda memilih apa, menjadi seorang pendidik, uh, dah jadi, uh, what is your motivation to actually to become uh, an educator, uh, mungkin dah terjawab sekarang jadi saya nampak Alhamdulillah lah maksudnya kita mempunyai ramai pendidik dalam kalangan kita yang memang ada jiwa mendidik nak pastikan ada kemenjadian murid ada um, ada improvement dalam pelajar kita. Saya sendiri pun saya suka kalau tengok daripada seorang yang daripada ilmu dia mungkin ilmu dia kurang tiba-tiba dengan bila kita support dapat bantu dia ilmu dia meningkat, kemahiran berfikir dia bagus dan sebagainya kan. Ah uh, pernah tak <laughs> in 1930, the republican-controlled house of representatives, in an effort to alleviate the effects of the anyone, anyone, great depression, passed the anyone, anyone, a tariff bill, the hawley-smoot tariff act, which anyone raised or lowered. Raised tariffs in an effort to collect more revenue for the federal government. Did it work? Anyone? Anyone know the effects? It did not work, and the United States sank deeper into the Great Depression. Today, we have a similar debate over this. Anyone know what this is, class? Anyone? Anyone? Anyone seen this before? The Laffer Curve. Anyone know what this says? It says that at this point, on the revenue curve you will get exactly the same amount of revenue as at this point this is very controversial does anyone know what vice president bush called this in 1980 anyone something doo economics voodoo economics. okay okay pernah ada bila tengok tengok video Uh, pernah tak melalui saat-saat tersebut? Pernah, okey, pernah. Yeah. Anyone, anyone, anyone. Dan saya mengharapkan cikgu-cikgu sekalian bukan macam ni lah kan? <laughs> bukan, bukan macam ni. Bukan uh, sebagai, kalau kita sebagai pendidik pun kita tak kita tak buat macam ni lah. Contohnya, ini sort of macam, <coughs> sort of macam kita nak engage. Kalau ikutkan tadi, kalau kita tengok persyarah ni, dia cuba nak engage. Kan, cikgu ni. Anyone, anyone tapi um what kind of engagement is that kan <laughs> siapa yang nak masuk bila actually uh, that kind of engagement happen it, it doesn't work that way so um ini adalah sesuatu yang kita kena ubah dan kita dan dan kita kena <laughs> pernah main main dengan semua api lalas kena gigit jadi kita kena ubah dan kita kena bawa perubahan tu supaya orang lain pun juga akan dapat berubah lah kan So bila sebut tentang hal tersebut, saya nak bawa kita semua keluar daripada konteks um, Konteks kita lah, daripada konteks luar kelas kita Kita kena tengok uh, future, uh, apa yang berlaku pada dunia hari ini Supaya kita kena sedar um, Perubahan yang berlaku dalam kelas kita dapat membantu kepada perubahan yang lebih besar dekat luar sana Contohnya bila kita sebut pada hari ini, ini adalah antara masalah-masalah yang berlaku dalam dunia pada hari ini Contohnya uh, masalah tentang uh, global sustainability uh, Contohnya tentang populasi yang membesar, populasi yang semakin ramai Masalah contohnya kalau kita sebut tentang global warming Masalah tentang uh, oil kita contohnya minyak minyak yang akan habis dah dah tak yang kita, kita tak akan apa kita kan kalau kita tahu kan fossil fuel fuel yang kita dapat sekarang ni terbentuk beberapa ratus juta tahun yang dahulu kan sebab uh, dinosaur mati kan lama-lama oil ni akan makin lama makin depleted makin berkurang lepas tu kita nak guna sumber tenaga yang lain contohnya ataupun kalau kita tengok masalah yang berlaku pula ialah tentang global poverty and health. Siapa sangka contohnya, masa 20 tahun dulu tak ada pun tertulis dalam buku teks yang kita akan expect kita menghadapi saat-saat pandemik seperti COVID-19 sekarang. Tapi inilah yang berlaku dan kita boleh expect that in the future dalam masa 10 atau 20 tahun akan datang lagi banyak perkara-perkara lain yang akan berlaku yang kita tak terjangkau dengan akal fikiran kita. So itu yang um, orang kata apa kita kena bersedia daripada sekarang. Okey. Um, yang seterusnya ialah berkenaan dengan infrastruktur, dengan masalah, dengan isu dengan energi dan pelbagai lagi isu-isu lain. Contohnya kalau kita tengok berapa ramai daripada kita yang tahu bahawa uh, banyak dah tanah dekat dunia ni a uh, dipanggil tanah tanah yang dah tak berapa subur dan dah tak sesuai untuk uh, penanaman untuk ladang dan sebagainya yang akan menyebabkan kita berkaitan dengan isu food security. So sebenarnya siapa yang nak selesaikan masalah ni? Ha. Kalau kita sebut tentang generasi yang nak selesaikan masalah ni, siapa sebenarnya? Itu ialah antara pelajar-pelajar kita sekarang lah. Pelajar-pelajar yang kita didik sekarang ni, mereka lah yang perlu selesaikan masalah yang akan berlaku pada masa akan datang, yang sebenarnya kita tak tahu pun masalah itu apa we are actually producing a generation who need to solve a problem which is unknown right now. The same thing as the previous generation, the previous punya educators who are actually training some of us to solve the problem that is happening right now. Siapa sangka contohnya, pekerjaan-pekerjaan yang macam, um, ada pekerjaan yang mungkin dah deplete ada pekerjaan yang dah hilang pun uh, uh, pada masa uh, yang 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 dulu ada sekarang dah tak ada kan contohnya lepas ni mungkin pekerjaan-pekerjaan yang kalau kita sebut tentang pekerjaan sebagai accountant mungkin dah tak akan ada sebab all this kind of thing sejajar dengan pembangunan uh, teknologi dan sebagainya ada revolusi industri 4.0 um we don't we we don't need any people to run this except we need machine to do that and therefore dia ada area lain yang sebenarnya kita kena cuba untuk solve the issues. Jadi disebabkan itu, pada saya bila kita nak mendidik pelajar kita sekarang ni, it is not about asking them what kind of job that you want to work later on. Tapi kita mungkin kena start tanya pelajar-pelajar kita what kind of problems that you want to solve in the future. Sebabkan itu jugalah UN United Nation dia dah develop uh, kalau pernah tahu pasal sustainable development goals okey sustainable development goals ni ialah uh, satu goals yang ditarget pada 2050 untuk dicapai pada 2050 contohnya no poverty zero hunger good health and well-being quality education uh, et cetera et nilah jadi jadi kita memang kita ni sebagai pendidik tapi bayangkan kita sebagai pendidik kita nak hasilkan pelajar-pelajar yang bukan sekadar bekerja cari makan untuk hidup tetapi mereka yang menyumbang untuk menyelesaikan masalah-masalah yang berlaku dalam dunia ni. Mungkin seorang daripada mereka tak dapat selesaikan masalah tersebut. It needs a collective effort. It needs a collective effort from many many people. Many many people and and they need to collaborate together. So, contohnya kalau kita nak sebut tentang masalah um, quality education Katalah kita lahirkan seorang pendidik. Adakah seorang pendidik is good enough to make that change into a quality education? No. It needs a lot of people to do so. And it needs bukan sekadar seorang pendidik. Dia kita memerlukan kita memerlukan daripada pelbagai sumber. Contohnya ada yang daripada company, ada yang daripada uh, university, education higher education. Everybody need to collaborate in order for us to solve that problem. And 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 therefore we needs skills in order for us to solve this problem. Kita memerlukan kemahiran untuk bentuk kepada pelajar-pelajar kita supaya um, supaya pelajar-pelajar ni ada kemahiran tersebut dan barulah mereka dapat selesaikan masalah. Kita sentuh tentang macam masalah no poverty, tiada kemiskinan contohnya kan. Um, apa jenis-jenis pekerjaan yang kita rasa perlu diperlukan bila kita nak selesaikan masalah no poverty? Mungkin okay, boleh teka tak? apa yang yang para para pendidik tuan-tuan uh, dan puan-puan rasa katalah kita nak selesaikan masalah no poverty ya tiada kemiskinan ni apa, apa siapa yang actually kita kena sediakan jenis pelajar yang macam mana yang kita kena sediakan supaya dapat selesaikan masalah ni kalau kita ikut kategori pekerjaan memang banyaklah kan contohnya pekerjaan dia ialah mungkin kita perlukan ahli ekonomi tapi adakah ahli ekonomi boleh bentuk terus selesaikan masalah kemiskinan tak juga kita perlukan somebody who actually at the ground level contohnya uh, mereka yang bekerja dalam kebajikan masyarakat yang betul-betul bersungguh yang ada kemahiran yang dapat berinteraksi dapat koordinasi apa lagi mungkin kita perlukan somebody yang uh, making policy level at very high tu sebab sebab uh, buat polisi yang bagus supaya kita dapat mengatasi masalah kemiskinan ni tapi it is not only dekat maker. it also translate kepada aktiviti yang kat bawah-bawah ni pun kena buat juga jadi kita nampak sebenarnya in the future we need we need to produce students who actually are capable with many many skills so that they be able to achieve this particular. Wow. Sebab kalau kita tak dapat achieve this goal, kita boleh bayangkanlah nasib anak cucu kita nanti pada masa akan datang macam mana. Kan bila dalam keadaan um, dalam suasana sekarang ni yang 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 kita rasa memang um, kita pun rasa macam sesak dan terhimpit dan kalau masalah-masalah seperti seperti ini contohnya masalah clean water dan sebagainya tak dapat di di diatasi sampai bila-bila pun in the future it gonna get worse in in that way and we don't want of course kita tak nak anak-anak kita dan cucu kita ni um bila mereka membesar mereka hidup lebih teruk daripada kesusahan daripada apa yang kita alami sekarang we want them to become a better person So that's why um, everything starts from the classroom ourselves. So nampak tak sebenarnya tugasan kita sebagai seorang pendidik ni bukan sekadar nak pastikan pelajar kita ni dapat menguasai kemahiran membaca, mengira dan menulis contohnya 3M tu bukan sekadar juga dapat ilmu yang absorb dapat jawab soalan exam dan lepas tu dapat straight A tapi tak tahu nak guna straight A dia macam mana so these are the people yang <laughs> kita kena there are actually other traits yang kita perlu hasilkan daripada kelas kita sendiri daripada daripada kelas kita sendiri. Satu benda saya ambil contoh, lah, semalam saya ada buat training um, active learning dengan dengan beberapa orang pendidik jugaklah. Ikut dalam 30 orang pendidik. Um saya ambil contoh bahawa sebenarnya bila bila kita buat um uh, bila contohnya apa yang kita buat all this while dalam kelas Betul kan? Betul kan? Ah, ha, saya baru jumpa kataan tu Nama dia algoritm Algoritm dia senang je Selalu yang kita buat macam ni Kita ajar Kita bagi budak-budak recall, hafal Kita buat latih to be Okay, latih to be Lepas tu kita ulang balik soalan tu dalam exam Supaya pelajar tu dapat Dapat repeat latih to be tu Itu yang berlaku daripada Bertahun-tahun lamanya Kan? Kadang-kadang, kita bagi soalan student, soalan spot soalan exam Sampai level tu lah, Spot soalan exam, dapat jawab exam, dapat straight A Tapi what happen with that straight A? Apa yang berlaku sekarang Kalau saya tengok, saya ni background saya dulu daripada sekolah SBP Daripada sekolah SBP, um, memang saya dapat Saya tak dapat, hampir nak dapat straight A tapi tak cukup dapat straight A Tapi bila fikir balik sebenarnya um, other than getting that straight a i should be able to learn so many other skills. Saya masa saya muda-muda dulu tak pernah kita tak pernah dengar perkataan contohnya menjadi seorang yang ada empathy for example. Uh, uh, bila dah masuk umur 40 baru sedar uh, apa sebenarnya perkataan empathy sebenarnya kita nak lahirkan in the future even right now nak menjadikan seorang leader they need two important traits. One is what we call as being creative, creative leader. Another one is empathetic leader. Empathetic leader ni, empathy ni dia different dengan sympathy. Sympathy ni kalau kita rasa macam kita rasa kesian kat ke orang, that is empathy. Tapi empathy ni ialah putting ourselves in other people's shoes. So that it guide us, dia membantu kita untuk buat decision, untuk buat keputusan. So itu yang berlaku, um, itu yang perlunya membantu kita untuk, Uh, itu yang diperlukan trait itu yang diperlukan supaya kita dapat bantu orang betul-betul solve the problem sebab kalau kita contohnya kalau kita tak letakkan diri kita dalam kasut orang kita kadang-kadang kita akan buat akan buat keputusan yang sembrono bila kita buat keputusan yang sembrono keputusan yang babi buta sebenarnya dia tak memberikan apa-apa benefit pun kepada orang yang kita rasa kita nak hulurkan bantuan tersebut sebab kita tak memahami masalah kita tak letakkan diri kita dalam kasut dia dan kita bagi solution yang tak betul jadi macam mana sebenarnya bila kita tanya balik diri kita how actually that we can give and how can actually we can provide this kind of traits ataupun skill kepada pelajar-pelajar kita. Adakah dengan cara kita mendidik mereka duduk di hadapan dan lepas tu bagi lecture kepada mereka dan mereka dapat dengar dan absorb? I don't think so. Sebab memang terbukti pun kalau kita sekadar kadang-kadang apa yang berlaku scientifically has been proven that kalau kita bercakap di hadapan dengan harapan kita memberi ilmu kepada pelajar kita that is not the best way how we deliver the knowledge sebab mungkin kadang-kadang kita bercakap tentang bola tapi bila sampai dekat student dia bertukar jadi ayam pemahaman dia ialah ayam ha so that's why we need to figure out different kind of ways so that we can develop all this important skill so bila kita sebut tentang skill-skill tadi ni apa yang berlaku sekarang ialah kita tahu ah ha, ini, ini adalah trend yang diperoleh daripada uh, new apa economic world economic forum eh world economic forum. Um, pekerjaan pada masa akan datang. Pekerjaan pada masa akan datang lebih tertumpu kepada what we call as non routine interpersonal and non routine analytical. Maksudnya sesuatu benda yang bukan uh, berulang-ulang dibuat secara berulang-ulang. Pekerjaan-pekerjaan seperti nak jadi pekerja kilang Yang duduk dekat manufacturing line Yang duduk buat benda-benda pe, yang Tiap-tiap hari benda-benda yang sama Duduk dekat kaunter contohnya Perkara-perkara tu pekerjaan itu makin lama akan deplete Akan berkurangan Sebab ini akan digantikan dengan robot Tapi pekerjaan-pekerjaan yang akan muncul Ialah pekerjaan yang memerlukan kita untuk solve the problem Pekerjaan yang memerlukan kita buat analisa Daripada data-data yang kita dapat daripada machine learning tadi ni daripada daripada robot-robot yang bagi supply kita data dan kita kena buat keputusan. Ha, itulah antara pekerjaan yang akan timbul pada masa akan datang. Dan akan tetapi akan tetapi masalah yang berlaku sekarang ni ialah dalam dunia ni cuma kita ada 6% je of adult demonstrated the highest level proficiency in problem solving in technology rich environment. Maksudnya dalam kalangan orang dewasa masa, macam kita ni sendiri pun tak ramai yang ada kekuatan untuk solve problem dalam teknologi rich environment. Kan? Jadi kita boleh imagine sebenarnya inilah kalau orang yang ada skill kemahiran-kemahiran macam inilah yang sebenarnya yang sekarang ni menguasai dunia tadi ni, menguasai dunia. Okey. Contohnya kalau kita sebut tentang Facebook, kita sebut tentang Tesla, kita sebut tentang apa lagi? Uh, inventor of uh, Contoh even kalau syarikat yang kat Malaysia based saya tu Grab, syarikat Grab ni syarikat-syarikat unicorn ni kan. Di inilah yang akan menyebabkan ini golongan inilah yang akan sebenarnya menguasai dunia ni sebab dia actually holding the information and data at their own at their own fingertips. Kan? Uh, tapi apa yang berlaku kepada yang lain kita makin lama kita ketinggalan kita akan duduk di belakang kita akan jadi surprise Mungkin kita ni hanya jadi orang yang bagus menggunakan teknologi yang mereka cipta Bukan menjadi pencipta teknologi sama dengan mereka Ataupun bukan jadi seorang yang menyelesaikan masalah Dan adakah kita nak generasi pada masa akan datang ni To be like us right now Itu yang kita kena usaha untuk ubah Seperti mana Cikgu Nasha cakap ni Sistem pendidikan yang hanya berorientasikan peperiksaan Boleh hilangkan rasa empati guru Kerana perlu kejar cepat habiskan syllabus Kurang engage emosi dengan murid Ha, jadi bagaimana sebenarnya kita nak usaha supaya kita dapat pastikan pelajar-pelajar kita ni uh, ada kemahiran-kemahiran yang diperlukan. Memang saya tak nafikan lah sebab sistem tu satu hal, sistem pendidikan mungkin kita ada antara kita yang rasa kurang senang. Saya sendiri to be honest saya rasa saya saya tak saya tak senang dengan sistem yang ada sekarang. Tapi itu adalah perkara yang di luar kawalan kita apa yang boleh ada dalam kawalan kita ha, Those are the things that we can ask And we can try to make change And in order for us to make change ni Dia tak perlukan kita buat everything in one go Dia tak perlu sampai kita memenatkan diri kita nak buat segala benda to make that change Because change ni dia berlaku dalam masa yang dia staggered Please do it one at a time Kita buat satu benda pada satu-satu masa kita buat satu benda pada satu masa kita tengok balik ada apa perubahan tak berlaku pada pelajar kita dan kita kita ubah daripada situ ubah reflect kita ubah kita ubah dan sebagainya itulah cara scholarly dalam sebenarnya dalam kita nak buat perubahan bukan dengan cara sebenarnya bila kita nak buat perubahan tu kita terus um, buat everything revamp everything kita yang menyebabkan pelajar-pelajar pun akan penat kita pun akan penat tapi yang penting kita kena mula berubah dan supaya kita take charge of actually apa benda yang kita boleh kawal Kita kena ambil take action daripada apa yang kita boleh kawal Supaya kalau tidak, kalau kita tak ubah Inilah yang berlaku Menyebabkan makin lama Berapa berapa lama kita nak tengok Berapa, berapa lama kita nak tengok pelajar-pelajar kita Sebenarnya yang bekerja keluar daripada universiti sampai tak ada kerja End up dia pun sama juga dengan kawan dia yang tak masuk universiti Sama-sama jadi rider untuk apa untuk hantar makanan contohnya. Tak salah untuk hantar makanan tu. Tak salah. Tapi sebenarnya skill yang sepatutnya dibentuk ialah sepatutnya dah masuk sampai ke universiti. Should allow them to go and work somewhere else yang lebih memerlukan. Because as I I, I show to you earlier, problems out there are so many, a lot. And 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 it need to be solved. Tapi sayangnya pelajar-pelajar ni graduan-graduan kita tak dibekalkan dengan kemahiran yang sepatutnya so that it makes them to uh, yang yang jadi kemahiran yang mereka ada tu tak cukup untuk membantu selesaikan masalah yang ada dekat dunia ni. So bila kita sebut tentang skill, okay? what are actually skills yang diperlukan? Apa skill-skill yang diperlukan pada masa akan datang? Contohnya oh. ini adalah skill yang oh. Ini adalah skill yang diperlukan untuk uh, 2025. Okey. 2025 ke atas lah. Uh, dan 2025. Skill apa yang diperlukan ialah contohnya kemahiran berfikir secara analytical. Kemahiran melakukan inovasi. Kemahiran belajar. Learning how to learn. Kemahiran belajar secara aktif. Kemahiran uh, menyelesaikan masalah kompleks. Kemahiran berfikir kritikal. Kemahiran berfikir secara kreatif, originality. Kemahiran kepimpinan. Kemahiran teknologi technology use, uh, monitoring and control, uh, resilience, stress tolerance and flexibility, reasoning, kemahiran reasoning and ideation. Jadi kita tanya balik diri kita, adakah kita membuat sesuatu dalam kelas kita untuk menanamkan kemahiran-kemahiran ini dalam kelas kita? Macam mana kita buat? Kan? Itu antara perkara yang kita kena uh, fikirkan. Of course dalam satu kelas kita tak boleh lah nak nak tanam sampai 10 10 skill ni dalam dalam pelajar kita kan. Tapi at least adakah kita mencuba sesuatu yang baru yang supaya pelajar-pelajar kita ni ada kemahiran-kemahiran ni dalam kelas dalam dalam dalam, dalam diri mereka masing-masing. Contohnya paling contoh paling mudah ialah kemahiran berfikiran kritikal. Kan? Adakah kita ni jenis yang bila uh, kita jenis sumbat everything kepada student kita ataupun kita benarkan ada sesi soal jawab berlaku dalam kelas kita, kita benarkan sesi discussion, kita benarkan um, ada aktiviti untuk berinteraksi dalam kelas kita sebab aktiviti-aktiviti yang sebeginilah yang sebenarnya dapat membantu meningkatkan kemahiran berfikiran kritikal pelajar. Contohnya, uh, ataupun contohnya adakah kita benarkan pelajar-pelajar kita bekerja dalam kumpulan? Uh, yang kita support betul-betul kita bagi problem pada mereka dan supaya mereka dapat selesaikan masalah uh, problem solving tadi together ataupun adakah kita membenarkan pelajar-pelajar kita being kreatif contohnya dalam submission uh, kerja mereka ataupun mereka masih lagi ter ter tertakluk kepada menulis perkara benda yang sama dalam buku dan submit exactly the same ataupun kita sebenarnya kita open up kepada different kind of ways for them to submit their work. Contohnya, ini adalah perkara-perkara yang dapat membantu pelajar kita walaupun mereka dapat sedikit tapi kita boleh bayangkan eh. Mereka ni akan berada dalam satu sistem. Kalaulah kita ambil sebagai sampai masuk universiti dan keluar, all together they will be spending roughly about 15 to 16 years dalam sistem pendidikan. Takkanlah sistem pendidikan kita sepanjang 16 tahun ini ialah sistem pendidikan yang hanya berorientasikan peperiksaan. Ambil exam jawab masuk level lain Ambil exam jawab masuk level lain Ambil exam jawab masuk level lain Lah lah apa pelajar kita yang dapat skill Ialah skill menjawab soalan peperiksaan Itulah yang sebenarnya yang kita perlu Cuba ubah Sebab kalau sekadar menjawab skill Menjawab soalan peperiksaan Dan mereka tak ada langsung kemahiran-kemahiran yang sebegini Inilah yang akan menyebabkan Pelajar-pelajar kita sampai bila-bila pun Dia tak dapat membantu untuk menyelesaikan Masalah yang seperti yang saya sebut tadi dan sampai bila pun kita akan ketinggalan sampai bila pun kita akan di belakang dan saya pun sendiri mengalaminya bila kita tengok pelajar kawan-kawan saya yang sebelum ni pernah dapat straight A dan sebagainya tak ada di anywhere is is out of nowhere they are just being a normal person living their own life tapi sayangnya tak ada tak da, tak dapat nak bari, nak bagi sumbangan yang besar kepada negara when actually they should be doing so so uh, but But any anywhere anyway anyway it starts with a, dia bermula daripada kita sebagai seorang pendidik untuk kita melakukan perubahan ni. Jadi bila kita sebut tentang 21st century skills. Okey. Kita nak lahirkan pelajar-pelajar yang ada kemahiran ni. Foundational literacy, literacy numeracy, scientific technology, kalau dekat universiti pun all the technical skills. Memang kita nak lahirkan pelajar yang sebegini. Akan tetapi, apa yang berlaku se kita juga perlu memastikan pelajar-pelajar kita ada kompetensi yang sebegini. Kalau kita sebut tentang critical thinking, creativity, communication, collaboration, uh, being curious, okay? being curious, ada leadership dan sebagainya. Tapi, kat mana kita nak buat benda ni? Dan selalunya, kita punya mindseting ialah kita kena create subjek baru. Kita kena sub create subjek thinking skill, kita kena sub create subjek creativity. Where else actually, Perkara-perkara yang macam ni inilah yang kita sepatutnya infuse masuk dalam kelas kita. Dan kita and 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 of course kita ni mestilah kena jadi ketam yang kita tak boleh jadi ketam lah kan untuk yang yang, yang suruh anak jalan betul. Kalau kita nak anak murid kita berkolaborasi, it start with us to collaborate, especially among the teachers. Okay, because for me pada saya collaborative teachers produce collaborative students. Yang kedua, kalau kita nak pelajar kita being creative, then we need to empower ourselves to be creative. Dan kalau kita nak anak-anak kita, pelajar-pelajar kita be able to communicate well, okay, communicate ni bukan sekadar buat presentation tau. Tapi communicate, be able to influence others, be able to talk and convince others. Ha, ini pun kita kena mula dekat daripada kita untuk bentuk all this kind of skills. Dan kita kena cuba usahakan supaya kita gunakan the right teknik del right pedagogi yang mana dia akan dapat infuse all of this kind of skill dalam sesi pengajaran kita. Sebabnya kalau kita masih bagi ber bertumpu kepada ajar, kita ajar student kita um, uh, macam kita ajar student kita talk and talk eh kan? ajar, patu <tutuh> guna pula kaedah anyone, ada betul tak, lah, betul ke tak? Mungkin dia tak tanya anyone kan. Uh, okay, okey siapa nak jawab ni ataupun contohnya kalau macam uh, mungkin soalan dia ialah kepada Uh, kamu semua faham ke tak? Itu ialah bukan satu kaedah yang kita berinteraksi ataupun engaging dengan student That is not the right way to do so Of course, kalau kita tanya, okay, siapa nak tanya soalan? Nobody will ask question Student akan tunduk <tulah> Betul macam Don cakap, panggil nama student akan tunduk And then bila tanya, kamu apa jawapan dia? Hmm, tak tahu cikgu, no idea contohnya Because they are not ready to do so jadi apa apa kaedah yang kita boleh guna? Of course there are actually ways to do that. Salah satu saya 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 ambil satu, satu contoh paling mudah semalam sebab saya buat a uh, active learning kan. Kita boleh guna contohnya kursus active learning. Kaedah active learning is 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 quite simple way how to do that. Ambil satu contoh kaedah think, pair and share. Okey, pernah dengar tak? Think, pair and share. Think pair and share ni contohnya ialah kita bagi peluang kepada pelajar bila kita ada soalan yang kita nak tanya pada student. Okey, pelajar berikan uh, apakah konsep yang boleh berkaitan dengan bla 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 macam itulah okey kita kalau kita tanya okey kamu jawab kita tak boleh buat kaedah yang macam tu sebab soalan macam tu menyebabkan budak-budak freeze budak-budak freeze sebab dia tak ready untuk jawab soalan tersebut okey ataupun kita kita tanya okey siapa nak jawab kita tak boleh guna juga kaedah panggil volunteer sebab lama-lama dalam kelas kita cuma ada 3 4 orang je yang nak jawab jadi macam mana kita nak libatkan yang lain-lain untuk terlibat Okey, kita boleh gunakan kaedah think. Okey, cikgu bagi masa 30 saat daripada sekarang Kamu fikirkan jawapannya Okey, bila dah habis 30 saat Lepas tu um, Lepas tu apa kita nak buat? Panggil terus ke? Tak juga Kita kena minta, okey sekarang You turn to your partner Okey, beralih ke kawan sebelah Ataupun kalau dalam kelas ni Kita bagi peluang buat breakout activity bila, Boleh, buat breakout session So everybody masuk dalam breakout Bincangkan jawapan dia Okey, dalam 3-4 orang satu group, 3-4 orang satu grup Lepas tu, baru kita panggil mereka okey sekarang ni ah uh, okey kamu uh, uh, yang yang ni siapa nama uh, don tolong jawab kita maksudnya instead of tanya volunteer kita terus appoint nama dan boleh tak tolong jawab sebab mereka dah bincang tentang hal tersebut itu adalah satu teknik yang sangat mudah tak perlukan alat bantuan mengajar okey tak perlukan alat bantuan mengajar tapi dia membantu pelajar untuk satu Pelajar-pelajar yang uh, reflective learning, learner dia dapat ambil masa untuk berfikir berfikir. Pelajar-pelajar yang active learner dia dapat masa untuk berinteraksi untuk fikirkan jawapan. Dan to the end, everybody can share dan kita memberikan feedback. Sama ada apa yang difikirkan mereka itu satu yang betul ataupun salah ataupun boleh diperbetulkan contohnya. Nampak dan dan teknik tu tak ambil masa yang lama. Maybe roughly 3 ke 5 minit sahaja yang kita boleh guna untuk untuk buat teknik tapi itu adalah satu teknik yang membantu untuk meningkatkan kemahiran berfikiran yang kritikal pelajar apa yang saya nak kongsikan dekat sini ialah we don't have to think uh, dia tak perlukan it doesn't need a big world in order for us to actually equip the student with the skill kita tak perlukan sampai alat uh, apa teknik-teknik uh, yang complicated dan sebagainya just to make sure that our students learn dan kepada kepada yang mungkin kata macam ah, alamak ah, nak kerja syllabus ni nak kejar syllabus syllabus ni of course ialah mungkin something kita rasa kita kena cover but it doesn't have to be all the time responsibility of the teacher to cover instead let the students to uncover it ha ah, itu yang kita boleh buat kita boleh allow kepada student untuk uncover it how to do so kita boleh bagi masalah problem kita boleh minta student dalam kumpulan untuk buat investigation on their own dan lepas tu kita boleh bagi feedback, kita boleh bagi support all the way dan minta student buat. Contohnya student akan buat presentation ke, student akan uh, share dia punya output dan sebagainya dan kita bagi support dan kita debrief, debriefkan mereka. Dan of course, dalam banyak-banyak benda ni memang kita sendirilah yang kena start dululah. Kita kena develop ourselves dulu and it takes time. Of course it takes time tapi dia It, it need to start we need to start it somewhere kita kena mulakan somewhere uh, kita kena mulakan somewhere and it it's just it one at a time tak perlu pun sekali kita nak ubah sekali banyak Okay? kenapa saya highlight kepada keadaan tersebut ini saya nak share satu dapatan daripada world economic forum 2014 dia ada buat study tentang um level dia buat comparison antara critical thinking problem solving Uh, yang berlaku dekat negara kita dengan negara-negara lain Creativity, curiosity Ini antara trait-trait yang saya share tadi kan Contohnya kalau dari segi aspek critical thinking or problem solving Kalau kita compare kita, Malaysia, ni Japan, ni Australia We are actually between 0 to 20% sahaja Kemahiran berfikiran kritikal Yang kita duk sebut kebat-kebat tu sebenarnya Kebat ni dia it doesn't need actually a very complicated syllabus for us to reach kebat. Kebat ni even boleh berlaku di rumah. Kebat tu boleh berlaku di rumah. Kan? Contohnya kalau instead of um sebagai seorang parents lah kan. Kalau kita tanya uh, kepada pelajar, uh, soalan dia ialah uh, instead of soalan pi sekolah tadi best ke tak? Kan? Sebab dia jawapannya sama ada best ataupun tak aja. Okey. Kita boleh dah start tanya soalan Pergi sekolah Tadi Belajar subjek apa Start benda tu Mungkin dia akan cakap Subjek ni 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 Okay Subjek bahasa Melayu Belajar apa Kan Belajar apa Dia sebut Mungkin sebut ni Lepas tu Macam mana belajar Macam mana Jadi kita Kita dig down Further Apa yang benda dia tanya As simple as Ataupun satu lagi Pergi kat kantin makan apa Contohnya kan kantin beli apa tadi beli nasi nasi tu uh, nasi nasi tu dia rasa macam mana contohnya kan uh, jadi kita bila kita banyakkan sesi soal jawab dengan anak-anak kita um that is where actually dia akan start diberikan kemahiran berfikir kritikal tu dan those kind of question yang sebenarnya kita kena usahakan untuk tanya dalam kelas juga sometimes pelajar-pelajar kita mungkin akan tanya soalan dekat kita. Okay. They will come to us and ask question. Sir I don't understand this. Can you show what, how, um apa can you show uh, how to solve this? For, for example, dia tanya kan uh, kita boleh tanya balik kat dia. Uh, okay. Sebelum saya bantu untuk selesaikan ni saya nak tanya soalan dulu. Why do you think that this is uh, what do you think about this problem contohnya? Okay. Uh, lepas tu dia pun jawab-jawab jawab. Okay. Okay, why? What do you think about the the solution? Okay, why do you think so? Macam tu. Kita kita jawab dengan soalan-soalan yang membantu dia untuk dia sendiri cari jawapan dia. Memang kadang-kadang kita rasa macam, Ai, tak sampai lagi dia punya level tak sampai pikat. Tak apa. Itulah level kesabaran yang kita perlu ada supaya dapat bantu dia. Lah-lah dia akan cari, dia akan jumpa sendiri jawapannya. that is actually way how we can menjentik kalau kita boleh menjentik dia punya kemahiran berfikiran kritikal tadi ni. Okey. So, nampak tak? Sangat-sangat rendah lah kemahiran berfikiran kritikal dalam kalangan pelajar kita. Kalau kita tengok kreativiti pun sama. Kreativiti antara 0 to 20%. Dekat Australia mungkin 60 to 80%, dekat Japan is 80 to 100%. Even Thailand is much better than us. Vietnam is far better than us, 60 to 80%. Tapi kita ha, Itulah, kita dekat sini lah Between 0 to 20% Dari, Maksudnya pelajar-pelajar kita tak kreatif Pelajar-pelajar kita tak kreatif Sebab no one to teach them how to be creative So it start from us to be creative In a, We need to learn to be creative Especially as a pendidik Kreativiti apa kita boleh buat Ialah kreativiti dari segi cara kita mendidik Cara kita mengajar, cara kita mengajukan soalan Itu adalah level of creativity Kan? Itu cara kita boleh kita kita boleh bentangkan soalan cara kita bertanya kepada mereka Those are the things that that is actually nurturing our creativity and we should be able to do so dengan pelajar-pelajar kita dari segi cara kita beri projek kepada mereka dari segi cara mereka buat assignment contohnya dari segi buat homework contohnya it doesn't have to be simplistically only one way there could be many many ways many possible that they can actually do dia um to be creative in a way tengok juga dari segi curiosity pelajar-pelajar lain sangatlah curious ni ini actually study umur berbelasan tahun tau umur teenagers ni study pada umur teenagers so cuba co bayangkan dari segi um apa dekat Japan dengan dekat Australia dia punya curiosity is between 80 to 100% again back in Malaysia we are not curious kita tak ada rasa semangat untuk ingin tahu Kenapa kita tak ada rasa semangat ingin tahu? Agak-agak kenapa? Kenapa dalam kalangan pelajar kita ni Tak ada semangat rasa ingin tahu? Mungkin ada yang nak share jawapan? Ah, tak, tak apa Ada yang nak share jawapan tak? Kenapa sebenarnya kita tengok level ni sangat menyedihkan lah Between zero Okay, kita ada di zone selesa apa lagi? Apa lagi yang menyebabkan kita rasa ni Cara pemikiran Apa lagi yang menyebabkan kita sebenarnya Everything is provided by adults Spoon feed ha, Tak perlu tanya apa-apa soalan Kita spoon feed sahaja Okay Kita jadi uh, Sebagai Bila kita ni Kita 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 banyak Kita Kita ajar student kita jangan tanya apa-apa ha. Kita sumbat macam-macam Kita sumbat Everything is being sumbat Kan Jadi Inilah yang akan menyebabkan pelajar-pelajar tak curious. Dia tak, tak nak, tak nak rasa ingin tahu. Tak apalah tunggu cikgu ajar lah. tunggu cikgu ajar lah. Tak payahlah nak nak fikir panjang-panjang nanti cikgu ajar juga. Cikgu bagi tahu jawapan juga. Nanti tak payahlah fikir cara macam nak solve ni nanti cikgu bagi skema jawapan juga. <laughs> Contohnya. Kan? Yeah. So, ini adalah antara perkara-perkara yang kita kena cuba untuk ubah. But as I said, Walaupun kita rasa macam sistem sekarang lebih sangat kepada berorientasikan peperiksaan yang menyebabkan pelajar-pelajar kita hilang curiosity dan sebagainya, we still have control within our own class. The way how we do things in our own class, I believe we can do beyond that. Saya sendiri pun sebagai seorang pesara uh, sebelum ni, sebagai seorang pesyarah, memang memang pun kalau ikutkan memanglah uh, towards the end still ada exam pelajar students stu, students still ada exam. Saya still kena buat soalan exam yang saya sendiri macam tak agree lah Kena buat close ended lah dan sebagainya Tapi apa yang saya buat within my control during that time Maksudnya dalam kelas saya, saya akan pastikan pelajar-pelajar ni Memang akan belajar something that is beyond their textbook Something that is beyond the syllabus Supaya mereka dapat um, so, so that they get different different skill as well Okay And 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 apa dan uh, saya tahu pelajar-pelajar saya akan survive dalam exam tu At the same time, on top of that, they will get more beyond the exams So ada soalan kat sini, picture show result for 2014, any improvement for 2022 Saya tak jumpa lagi yang result yang latest min daripada World Economic Forum I choose this one because it is independent, memang bebas daripada yang lain-lain kan um, Tapi saya tak jumpa lagi yang baru, tapi I doubt it lah I doubt that actually the significant change tu ada kat situ, so again it is up to us kita yang dapat kawal pelajar-pelajar kita it's within our own control um let's do something okay, itu jadi it, itu yang kita kita kena usahakan untuk kita berubah Okay? alright soalan sebelum kita ber um ada lagi satu soalan sebelum saya bawa uh, kepada sesi yang berikutnya saya nak tanya semualah Okay. Apa yang kita mahu pelajar sekarang ada seiring dengan perkembangan teknologi dan dunia terkini? What do we want our student to have? Sekarang, seiring dengan perkembangan teknologi dan dunia terkini ni apa yang kita nak? Apa yang kita nak pelajar-pelajar kita ada? Skill apa yang kita nak mereka ada supaya mereka dapat terus ke depan They become someone who are actually making the change They are actually the problem solver at the front So mungkin boleh kongsi dengan saya tak? Apa apa yang kita nak? So boleh pergi balik dekat Mentimeter um, Pergi klik kat di link tu And then boleh start kongsi lah Apa Okay Arts literacy, IT literacy, empathy literacy okay. Semangat ingin mencuba apa lagi yang kita mahukan? Apa yang kita rasa kita perlukan daripada pelajar kita? Keseimbangan intelek, adab dan etika okay. Semangat ingin mencuba Digital literacy. Kemahiran aplikasi okay. Communication skills Soft skills Moral values curiosity kita nak ada pelajar kita ada curiosity creativity decision maker okay be able to make decision fun learning uh, kita nak anak-anak kita berada dalam politeness balance being balanced okay flexible to changes dare to fail Um, ini ada satu benda yang finding yang diperolehi juga lah. Eh. Um, semasa uh, ada satu kajian yang buat yang dibuat di Indonesia uh, tentang semangat ingin terus mencuba ni dia compare dengan uh, study tu dia compare dengan western punya countries lah so kalau western punya countries um, some of the country I can't remember saya tak ingat apa western country tu compare tu dia kata pelajar-pelajar di sekolah menengah di sana kalau dia fail tu dia macam dia dah fail dia dah rasa give up tapi apa yang berlaku dekat pelajar-pelajar di Indonesia sebab dah terbiasa sangat fail so dia tak senang nak give up Okay? jadi mungkin mungkin uh, satu benda yang kita boleh ingat kat sini kadang-kadang kita mungkin berada dalam satu keadaan yang kesusahan sebab saya nampak macam pelajar-pelajar mungkin di Indonesia mungkin berada berada dalam keadaan yang susah uh, and and therefore bila duduk dalam keadaan yang susah mereka Menjadi lebih kreatif. Mereka Menjadi lebih, uh, orang yang macam Tak tak kisah dengan gagal, asalkan bangun bangkit buat balik kan? Dan mungkin dalam keadaan negara kita pun, kita pun sekarang ni macam a bit susah lah kita rasa macam Kita berada dalam kesusahan Mungkin ini dah time kita untuk bangkit balik Kita tak takut untuk gagal, kita cuba lagi, cuba lagi dan cuba lagi Dan sepatutnya spirit tu yang kita ni sebagai pendidik kena ada sebab there are things yang sometimes kita buat dalam kelas kita. Mungkin pelajar-pelajar kita tak suka pun. Ataupun mungkin dia tidak mendatangkan apa-apa perubahan kepada keputusan kita. Tapi selagi mana kita mencuba, selagi mana kita ingin uh, buat perubahan, kita nak try betul-betul, insyaAllah, um, it will actually help us. Uh, kesusahan ialah guru yang terbaik. Betul, uh, Puan Zelina. Kadang-kadang kita rasa kita susah jadi bila susah itulah yang bagus sebenarnya sebab dia akan jentik kita untuk kita akan bagi untuk kita untuk keluar daripada kesusahan tersebut. Tapi bila kita berada dalam zon yang selesa dan kita tak nak buat apa-apa that is failure for me lah. Okay. Right, ada macam-macam tapi kat sini kalau kita tengok tulis sini yang paling besar kat sini ialah ingin mencuba a uh, creative, leadership skill, problem solving ikon ummah, cyber fakta betul. Ah, betul penting cyber fakta betul ni. Kan? Kita tak nak jadi mereka mereka jadi macam netizen sekarang kan. <laughs> Cerita macam-macam kan. Bantai orang sana sini, tak ada adab. Ha ah, tu benda-benda yang kita kena ajarlah. Kita kena pastikan mereka ada. Ah, ingin meneroka literasi can collaborate each other sifat kemanusiaan prepare to be a leader semangat ingin tahu Emang emang I agree with you that we need to have this kind of thing and we need to make that changes kepada pelajar-pelajar kita. Okay. So apa sebenarnya yang kita boleh buat? Kita nak merealisasikannya. Ha. Uh, kita dah tahu macam-macam kita dah kita dah kita dah nak skill yang pelbagai tadi. Kita nak pelajar-pelajar kita ada kemahiran yang macam-macam tadi. So um, based on research work that has been done, okay, kajian-kajian telah dibuat ialah apa yang boleh buat untuk merealisasikan apa yang kita hajatkan tadi. Kita kena ubah daripada from this to this. Okay. Maksudnya pertama sekali ialah kita sebelum ni kita seorang yang teacher centered, kita kena ubah kepada student centered. Kita kena ubah approach kita kepada student centered approach. Supaya pelajar-pelajar kita lebih banyak diberikan tumpuan untuk meneroka, themselves. And of course, bila kita bagi student centered ni kita kena provide lah scaffolding. Dia panggil sebagai scaffolding ni ialah support ataupun dokongan. Contoh macam scaffolding tu macam itulah. Bila kita dia tanya soalan kepada kita, kita tanya soalan kepada dia balik. Kita tak adalah cakap kepada dia bila tanya soalan kita, ha pergilah cari jawapan dekat buku. That is not scaffolding. <laughs> okay? Itu itu bukan scaffolding. Kita kita tanya dia balik dan kita lah lah kita boleh bagi rujukan kepada dia. Okay, pergi and go and find this. Kita cuba chunk it down Kita kecil-kecilkan tugasan-tugasan dia Instead of bagi satu large one big task contohnya Kepada pelajar-pelajar Dan kita kena tahu Some, people, some student Mungkin dia perlukan 3-4 anak tangga untuk sampai ke destinasi dia Some student maybe need 15 to 20 steps So this is where actually uh, Kita dapat beri tumpuan yang lebih kepada pelajar yang Memerlukan step tersebut uh, Tapi yang penting kita kena ubah lah Maksudnya instead of kita being sitting at the front just mengajar assuming orang lain semua tahu anyone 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 kan tapi semuanya tak memberikan tumpuan kepada somebody who are actually involved getting more involved collaborate and so on. Daripada close ended maksudnya jawapan yang lebih bersifat sama ada kalau tak satu ataupun kosong kita mengajar student kita berfikir untuk untuk lebih kreatif memikirkan jawapan-jawapan tentang persoalan-persoalan yang kita kemukakan kepada mereka. Kan? Walaupun jawapan tu ada dalam buku teks dan sebagainya Sometimes we can allow the students to be much more creative In thinking of different kind of approaches um, From this, which is content or syllabus orientation Kita sangat fikirkan tentang syllabus Nak habiskan syllabus dengan cara kita mengajar kat depan Why not kita allow the students to uncover the syllabus Buat je lah, tak, tak semestinya mungkin semua tiap-tiap minggu Tiap-tiap kali kelas nak kena student nak kena uncover Tapi from time to time we can allow that to happen because it will allow the students to nurture the skills yang kita nak tadi ni. Bila kita allow the students to look beyond syllabus ataupun student untuk untuk uncover tu maksudnya kita bagi satu-satu soalan, satu-satu problem, case study dan sebagainya supaya pelajar dapat berfikir uh, di luar daripada syllabus dan kembali balik kepada syllabus that is something yang um, that that perhaps something that you may want to look for yang keempat ialah what we call as um uh, only uh, only knowledge or textbook oriented kita kena fokus juga kepada pembentukan skills dan pembentukan nilai attributes nilai. Contohnya kita nak pembentukan karakter mereka benda ni kena tumpukan juga semasa kita mengajar apa yang perlu. That's why sebenarnya kalau kita mengajar seorang-seorang kat depan uh, memang kita just cover knowledge saja tapi kalau kita bagi peluang kepada, kepada pelajar untuk berkolaborasi contohnya Buat aktiviti dalam tim Dan lepas tu kawan-kawan masing-masing dapat bagi feedback Kepada pencapaian, kepada karakter mereka, kepada uh, Kepada support yang mereka bagi dalam grup dan contohnya Pelajar-pelajar ini -pelajar akan belajar sesuatu They will learn something beyond uh, the, the information from the knowledge themselves And therefore, daripada one way teaching, we need to change into interactive activities, aktiviti yang lebih bersifat interaktif Aktiviti yang lebih bersifat interaktif dan daripada drilling ataupun exercise solving Latih tubi, latih tubi, latih tubi dan sebagainya Kita mungkin boleh cuba untuk bagi satu atau dua soalan saja, Tapi yang lebih bersifat problem solving And dia berlaku dalam team Let them think, let them sit down together And let, let them discuss to solve the problem Okay uh, PKP memberikan ruang kepada kami untuk guna kaedah students Uncover the syllabus melalui PBL Ada juga baiknya PTPR Itu uh, dia Puan Olivia dah, dah share jadi um, These are the things yang kita kena cuba usahakan untuk berubah Dan of course It will not be easy for us Dia bukan satu easy journey for us Macam contoh, kalau saya, contohnya saya ambil contoh saya lah Saya saya daripada I would say kita daripada zero knowledge of pedagogy um, Contohnya active learning punya training tu saya pergi tiga kali <laughs> Saya pergi tiga kali training Setiap kali training tu dua hari penuh kan Saya pergi tiga kali Tiga kali itulah saya saya belajar, saya tengok oh patutlah benda tak jadi. Ah ha, ni macam ni jadi. Kita ambil mentor kita, kita ada mentor kita, kita tanya soalan. Uh, kita belajar seperti mana student ki yang kita nak, student kita belajarlah. Ah uh, jadi dengan cara itulah dia dapat membentuk diri kita is uh, to make that change. Dan yang penting kita jangan jadi macam orang yang macam ah oh, tak apalah aku tak payahlah belajar benda-benda ni, benda ni uh, aku nak aku just nak continue dengan apa yang aku ada jelah. Jadi dengan dengan kalau kita ni bersifat close minded, macam mana kita nak buka student kita jadi open minded? Uh, itu itu antara perkara pertama yang perlu berubah ialah kita lah kita sebagai pendidik. We are the one who actually teach our student. We are the one to make that changes. Okay, right. So, um, okay. saya skip yang ini dah habis. Kita kena tanya balik diri kita lah sebelum um, saya mengakhiri session ni. Are we teaching for our own convenience? Ataupun sebenarnya kita mengajar disebabkan for the sake of the student? Kita ni nak mengajar ni bila kita pilih dari kita jadi pendidik. Are we teaching because of our own convenience? Maksudnya, bila kita nak suruh dibuat, tak nak lah, leceh lah, susah lah. That is convenience, right? That is our own convenience, kan? Tapi kalau kita tahu, kita nak mengajar betul-betul untuk uh, for the sake of our student, we will take what it takes to make sure that we can improve. Itu yang sebenarnya kita perlu cuba lakukan. Dan um, dan dan saya rasa itulah um, perkara yang sangat-sangat penting kita kena buat. Kita kena selesa refleksi diri, betul? Seperti mana Cikgu Nasha cakap. Kita selesa refleksi diri, kita tengok apa praktis kita and then kita improve from that. And kita take, kita take charge, kita take action. Dan insyaAllah, uh, I believe that if we do that regularly, kalau kita siasat muhasabah diri kita Kita tengok apa lagi yang kita rasa macam Okay, this is not right Ini benda ni terkurang Kita cuba ubah dan ubah dan ubah Dan insyaAllah Lama kelamaan It will become a culture kepada kita sendiri Jadi satu budaya kepada diri kita Untuk siasat reflect dan ubah Reflect dan ubah Dan lepas tu saya Saya, saya rasa memang Tuan-tuan dan puan-puan kalau dah start buat perubahan dalam kelas dan sebagainya Baik di peringkat sekolah atau universiti You can start actually to collect the data that you have Publish your work, disseminate your practice, share it out Kongsikan dengan orang lain tentang apa yang kita buat And then be part of a community nah, Itu yang sangat penting Be part of the community who support each other Sebab jujur saya kata perjalanan sebagai seorang pendidik ni Kadang-kadang boleh jadi sunyi sebenarnya Bila kita sebab kita Kita ni nak didik lebih kurang 40 orang Atau 100 orang dalam kelas kita Tapi kita seorang-seorang So we need to find like-minded people, like us so that we can support each other, so that we can lean to each other uh, motivate each other itu yang sangat kita perlukanlah bila kita nak buat perubahan dan saya yakin insyaAllah pendidik-pendidik yang ada dengan saya pada hari ini, ada 150 orang ni um, dapat lakukan perubahan tersebut dan it start from us tak apa, kita jangan risau sebenarnya kalau kita rasa macam kawan-kawan lain mungkin tak nak berubah But it start from us. Kita akan kita akan berubah dulu. Kita akan ubah walaupun hanya satu satu meter kita melangkah kan. Tapi ia tetap adalah satu langkah yang positif. Ia adalah satu lang, satu perubahan bagi kita untuk ubah diri kita. So sebelum kita berakhir, uh, saya actually nak minta um, tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita buat sedikit refleksi lah. Refleksi tentang uh, session kali ini. InsyaAllah nanti kita akan ada lagi dua sesi Sesi yang kedua minggu depan uh, saya akan bercakap tentang amalan-amalan pedagogi yang boleh uh, in general lah maksudnya saya tak akan go detail lah sebab kalau go detail ni kan ambil masa yang lama semalam active learning pun saya ambil sampai 4 jam nanti ada uh, apa uh, khusus saya buat dekat dekat kalau buat macam flip classroom pun sometimes ambil masa yang lama sampai 6 jam kan contohnya kan um, tapi um, kita minggu depan insyaAllah saya akan bagi overview as a general Mungkin lepas tu kita dah boleh start discover how we can learn and improve ourselves uh, Apa particular pedagogy yang kita mungkin nak try, nak cuba yang baru Untuk tambah baik diri kita kan ha, Itu satu So sekarang saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan um, Bring ourselves kepada sesi hari ini. What actually apa yang sebenarnya yang tuan-tuan puan, tuan-tuan dan puan-puan dapat untuk sesi pada kali ini Uh, and then mungkin tanya balik diri kita How best we can do Untuk jadikan uh, Untuk yang terbaik pada belajar kita lah. Okay So boleh pergi balik dekat link Yang saya share Dan uh, Apa yang apa Anything that trigger you that today Bila daripada perkongsian saya ni Sejam setengah ni uh, Anything that you feel that This is something that I learn today Okay this is something that I learn today ataupun this is something that um, I think I want to improve in this area. Okay. Boleh kongsikan dengan dengan saya lah. Okay. Yang penting kena teruskan usaha. Make effort. Dapat tak be itu? tu? Kenapa sebenarnya dapat tak be itu? tu? Kenapa sebenarnya kita perlu buat perubahan dalam kelas? Buat dulu. Jangan sebut tak boleh. Jangan give up. Okay. Apa lagi? Apa lagi yang tuan-tuan rasa tuan-tuan perempuan rasa macam that we need to do uh, beyond whatever that we have done before. Tidak berputus asa. Kalau ada yang nak tulis dekat chat pun boleh continue tulis dekat chat. Eh? Aspiration activities through the topic learn. Use the right tools to teach right Non-stop ongoing Guru kena siasa belajar Seperti mana murid kena belajar Guru pun kena siasa belajar okay. Upgrade ilmu right? Apa lagi? Kita baru refresh Reflash cara atau teknik mengajar agar murid lebih dapat input dan knowledge Mulakan langkah pertama untuk buat perubahan Ah ha, dekat komen ni bersungguh-sungguh mengajar untuk murid yang bersungguh-sungguh belajar okey renung semula apa yang buat cuba buat perubahan guru perlu maksimakan PLC refleksi diri transform ubah sendiri baru boleh membimbing anak murid berubah guru kompeten jika ingin melahirkan anak murid yang kompeten okey untuk melahirkan murid yang lebih berkemahiran saya, saya cuba untuk berikan terbaik reflect dan belajar dari murid juga everything starts with us as a teacher okey preparation student to get apply for better learning opportunity Improve, change my teaching style, provide better learning environment for students to become better learners. Mulakan dengan setahan hati ke hati pelajar agar mudah menyampaikan pelajaran. Guru kita selesa buat refleksi diri demi masa depan pelajar yang makin mencabar. Never give up. Uh, never give up eh. Saya kena buat perubahan dulu sebelum murid bagi murid peluang untuk mencuba. Okay. Paling penting keinginan untuk berubah dan buat perubahan dalam PDPC. Upgrade ilmu, sesi refleksi selepas PDPC. Guru perlu berubah sesuai dengan keperluan dan tuntutan semasa memberi kekuatan untuk saya berusaha untuk mencuba dan berperbahan kepada pelajar yang pelbagai tahap kemahiran keluar dari zon selesa kita kena buatlah ikut ilmu yang sesuai untuk zaman mereka the big why help me to have a good understanding as why i need to be a better teacher okay. dapat banyak ilmu yang berguna untuk diplastikan dengan murid ubah diri pelajar akan berubah dare to change change mindset diri dulu jangan berhenti membaca cari ilmu okay. belajar dalam seronok dan meneroka ke usul yang penting put the big why on student not for our own convenience okay. maksimumkan PLC dan sharing siasa mengingat diri dan saya meningkatkan kemahiran supaya saya relevan dengan keperluan masa depan perlu rajin saya berfikiran positif love what you do ha. perubahan harus bermula daripada diri saya sebagai seorang guru untuk bantu murid saya guru perlu berubah tidak boleh rasa saya betul kena ketepikan ego dengan murid letak diri tempat murid ha. this is where empathy comes in lah bila kita letak diri kita dekat tempat murid kan menjadi role model yang terbaik kolaborasi bersama rakan sekerja untuk mewujudkan sokongan dan perubahan amalan PDPC untuk menarik minat murid okay. Mencari teknik terbaik untuk menangani isi kerana setiap murid berbeza Betul, maksudnya kita memang kena siasa reflect Tak semestinya um, One things work for others, it work for everyone else kan Kita kena siasa reflect balik Kenali potensi murid, menjadi role model, mesti open-minded, guru perlu tingkatkan ilmu dan laksanakan dalam kelas. Siasat berfikiran positif dan berusaha untuk upgrade ilmu, siasat bermotivasi untuk meneruskan kemenjadian murid. Always learning, not just as a teacher but together with the students. Kaitkan pembelajaran dan pembangunan minda pelajar. Okay. Uh, sesi indaksi yang berkesan terhadap minat dan kecenderungan murid, mencari tech. Okay. Sesi indaksi yang berkesan terhadap minat dan kecenderungan murid kita kena usahakan. Pembelajaran terbeza tu penting. Uh -huh. Maksudnya kita panggil differentiated learning eh. Differentiated learning tu maksudnya kita tahu setiap student dia ada capability yang berbeza. Siasat tingkatkan kaedah pembelajaran dan pelbagaikan teknik dalam PDPC. Okey. Ada lagi yang nak kongsi? Ha, ah, kita pun dah 11.37. Um, InsyaAllah next session uh, kita akan um, apa kita akan uh, kita akan ada lagi satu session lagi untuk tengok amalan pedagogi dan lepas tu kita nak tengok penggunaan teknologi dalam kelas yang boleh membantu kita untuk improve dalam teaching and learning kita lah insyaAllah okay. um, so uh, ada upcoming training saya pada sekolah Malaysia lah kalau ada yang berminat um, boleh pergi dekat page Facebook sekolah Malaysia Uh, dalam masa cuti sekolah ni, ada training untuk pelajar-pelajar Cikgu-cikgu pun ada, cuma poster tak up lagi kat sini Tapi nanti kita akan up poster lah uh, Dekat page Facebook eh, FB Sekolah Malaysia uh, Boleh tengok lah kalau ada yang, ada yang berminat nak mendalami ilmu tentang penggunaan Canva dalam kelas dan sebagainya uh, Yang ni kami jual Canva ni untuk pelajar uh, Ini actually satu training uh, 6 jam minggu depan, 9 Mac uh, untuk membantu pelajar uh, pendidik yang nak develop uh, flip cooperative learning uh, kalau nak buat uh, apa cooperative learning uh, flip classroom dengan cooperative learning dalam kelas lah so ada uh, ada ada disediakan latihan lah yang ini latihan yang berbayar so insyaallah kita jumpa pada minggu depan uh, kita jumpa pada minggu depan uh, jam 10 pagi juga pada 7 bulan Mac ya eh. bukan 1 uh, hari ini 1 Mac 7 bulan Mac ialah Isnin minggu depan kita akan jumpa pada masa yang sama uh, Untuk sesi yang kedua insyaAllah So saya nak ucapkan terima kasih kepada semua um, Atas um, dapat, dapat datang, dapat join session kali ini Dan mudah-mudahan um, Kita dapat Mungkin satu dua ilmu dan lepas tu kita dapat berkongsi pula lepas ni kita dapat uh, develop a good community uh, that we can support each other lah. That's very important. Okay. Uh, so saya rasa setakat itu saja. Uh, take care everyone. InsyaAllah. allah okay. uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh. Terima kasih semua. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih doktor. Terima kasih. Terima kasih doktor. Terima assalamualaikum. Terima kasih.